Johanna, ¿eh? Ok. Atur, atur. Fone, gorohin la chicken tama magbe. Lima besar relet ne. Hola, meu Deus do céu. Le wing ita ras ni ras hamu tuk lai fogut hanu ni imi ras hamu tuk oha fogut. Laya, atau apa awrif le mau kereta mai? Oh. Ham kereta lu mau kereta. Kereta yang lalika terpala dah. Ita atur uluk neng ruan dah mosi ya wing ni. Neng ruan det ni. Ni mahau gas det ni. Aw tek fal kudu. Ay. Emalayan. Jadi urai mamu. For a. New India mate da sadis ni. Squad tidak lima los. Hola, ser tumba de ojo ser. Ay, mindung vale, kayaknya tu udah ngari. Malaya, kita deh. Oke. Nope. Ini yang kita pernah nih. Nope. Hey. Nope. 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 Peters. Peters says that they need to kill this. Ah, bodoh lah. Okay. Okay, kali tiga. Ini lah tirut nih, Neo. Sir lepus reng nih, tirut deh. Enak awak retok, emang nang hir. Ida ruah, nang ruah. Tolo. Tak kesor soring, tak kesor soring. Sira be, buat lete. कैसा बोले तेरे हाउ करना था हाउ करना नहीं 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 किच्छा बोले तू ओ निमेषक देता ना क्या मैं तो मनुष्यों में सोरंग के ए नहीं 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 लेके तरास लेके तरास काल माले निमेषक देता Nerua tu, nerua. Inilah perparah tu nak cakap. Hei, jaringan lah dia.
Nih dulu lah, mana mana. Nih dia. Mana mana mana. Satu dulu. Woi, karena ada sesi sketsa lo. Nice. Ini misalnya dong. Miten ve? Ay. Ay, si rasca. Ni rasca de mí. Me quieres vender. Nene, ocos nene. Leo, no ingres. Leo, ni afecta más. Ni rángel y tú, Ander. Leo, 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 leo. ¿Car qué eres? Nene, nene. Andrán la etena. Andrán. Ok. Oke, dia oke. Itu zona larang, Bang. Jago. Matan dia kau tu. Matan si dia. Nai sekira ni. Okay. Ni dolar. Okay. Ah, isur matak tu. Ah, dia tengok apa? Matan tu, matan. Oh, matan tu. Di malu kita nak bayar. Ah, ha. Tapi entah vale. Bueno. Bueno. Bueno.
Vander haretang lay Vander itu ono betang. Wah, hal lah yang tangi dah bro. Fugut, ono matang dia kira sana nene. Ayo, jalan. Ini malah tenang. Flank karuk bro. Oi, te flank los itu, bah, halai los itu. Nee, hou de. Ieder zet dat dat hier neer, sir. Oh, dat niet. Oh, let er man. Dat niet. Even volleten, volleten, volleten. Ulu zei hem. Nee. Nee. Allah ya tang nih. Enak tuh di luar kata. Laos nih. Karawles. Tung ni sih. Nyalai saya, nyalai tamzon. Jepat tunggal. Okay. Sudah mission. Sesuai karena ada. Spandil. Ni win apa? Tahu formnya tak? Ni sini cari. Ay, putas, no, lo he tan. No, no. Kan tulis mobil lagi. Lagi lagi. Ia, ini apa? Ya rapi. Pura lah mata ni. Kau hit dalam ruat ni. Ulung ni. Hei, ya fang karna. Hei tu, Fodas. Asu ni, soy los garnara mai hele tau ni. Kore ni tu lah garnara ulare. Alare. Hai, Forex ni agar nada ni. Seki. Ah, ni. Agar nada malah ya, bro. Bro. Ah, los dunia ropa ni. Okar kilat raza ada di sana. Which? Kata si Rua. Ini usah melalui untuk tu ini tak harus. Sama-sama buka selesai. Eh, pandiru. Si Rono on the step, si saya megare. In balai ada kare, bro. Si liman loss. Ah. No. Ah, tahu. Ida lima loss. Lima karuk. Lima loss. Hello, it's okay.